golongan petani, pekebun kecil, peniaga, kontraktor, guru, petugas kesihatan serta penduduk luar bandar bergantung kepada four-wheel drive sebagai keperluan harian. Desakan yang sama dikemukakan oleh Ketua DAP Sabah Pung Ji Z dan Ketua DAP Sarawak Chong Chiang Zin. Mereka berkata 300 liter untuk Borneo dan bukan 200 liter sahaja. Menegakkan kami, terutamanya petani-petani di daerah Kota Putih. Dan saya berharap kita punya kadar harga minyak diesel ini terus stabil. Pada mereka yang bergantung pada kendaraan diesel dan juga sektor perniagaan dan pengangkutan, kami berharap penurunan harga ini dapat memberikan manfaat kepada rakyat dan juga merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi negara. Terima kasih Kerajaan Madani. Harga diesel di Sabah menjadi perhatian rakyat Sabah dan Sarawak guys akhir-akhir ini. Apabila satu kebijakan baru daripada Kerajaan Malaysia memberikan satu inisiatif baru untuk minyak diesel, yaitu kuota cuma 200 liter. Menurut pendapat kawan-kawan, apakah ini cukup? Yo, kumaha damang, salam silaturahmi good people. Ojo lali di subscribe yo channelku. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Balik lagi bersama saya BDT dari BDT Crew akan menemani kawan-kawan semua dalam episode hari ini. Dan hari ini kita bakal react satu video di mana bukan kenaikan, sebenarnya kebijakan baru pemerintah atau kebijakan baru Kerajaan Malaysia dalam mengendalikan diesel di Sabah dan Sarawak, di mana diberikan 200 liter saja kuota untuk mengisi diesel dengan harga subsidi. Dan apa pula pendapat kawan-kawan semua? Apakah ini cukup ataupun ini masih kurang guys? Apakah harus ditambah liter dia ataupun macam mana? Namun kenyataan pihak pemerintah atau kerajaan menyatakan bahawa Sabah dan Sarawak merupakan negeri yang memakai minyak diesel terbesar di Malaysia ini guys. Anggaran untuk sebulan adalah 200 juta liter. Bayangkan, ini bukan dibikin-bikin, tapi menurut kalian apakah ini sesuatu yang wajar ataupun ini adalah salah satu cara yang kurang efisien untuk Sabah dan Sarawak guys. Apapun kita akan nonton video ini kawan-kawan. Yang belum bergabung silahkan bergabung, jangan lupa klik like, komen sama share, aktifkan tombol lonceng dan tanpa buang-buang waktu. Mari kita menonton video ini. Oke guys. Diesel dah diturunkan harga dan dijual dengan harga RM2.10. Diturunkan harga. Saya sebagai seorang Sabahan amat bersyukurlah dengan inisiatif ini, dan ternyata kita sebagai rakyat Malaysia amat gembiralah dan bersyukur. Dan saya sebagai orang Sabahan amat bersyukur dengan inisiatif oleh kerajaan kami. Bagi saya berita ini sangat melegakan. Sebagai anak petani, pasti kami banyak menggunakan minyak diesel, terutamanya untuk memindahkan ataupun memungut hasil tanaman dan menggunakan jentera berat seperti lori. Sekarang ini dengan pengumuman penurunan harga minyak diesel ini, dia sangat menegakkan kami, terutamanya petani-petani di daerah Kota Putih. Dan saya berharap kita punya kadar harga minyak diesel ini terus stabil. Pada mereka yang bergantung pada kendaraan diesel dan juga sektor perniagaan dan pengangkutan, kami berharap penurunan harga ini dapat memberikan manfaat kepada rakyat dan juga merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi negara. Terima kasih Kerajaan Madani atas komitmen berterusan dalam menjaga kebajikan rakyat. Kepada PMX kita sebab sudah mensamaratakan harga diesel. Sebab di sini di Sabah ni kebanyakan orang Sabah ni pakai kereta diesel. Sebab jalan kami ni turun naik bukit. Jadi diesel tu sangat diperlukan, sangat berharga bagi kami rakyat Sabah ni. Pelaksanaan penuh mekanisme budi diesel melalui penggunaan MyCard memberi kelegaan pada sebahagian pengguna di pantai timur Sabah. Mereka menyambut baik penurunan harga diesel pada RM2.10 seliter
Walaupun Budi berharap diesel. kuota subsidi dinaikkan lagi, memandangkan kebanyakan mereka memandu dalam jarak yang jauh. Sebilangan orang ramai ditemui di Tawau menyifatkan pelaksanaan subsidi bersasar itu mampu mengurangkan perbelanjaan bulanan. Jaafar Miswari, seorang pesara yang membelanjakan sekitar 400 hingga 500 ringgit sebulan untuk diesel, berpendapat penggunaan MyCard untuk subsidi diesel turut memudahkan pengguna. Bagi saya, okey je lah. Memudahkan rakyat. Dia pun macam dia RM2.10 melalui subsidi menggunakan IC lah gitu. Saya setuju jugalah. Ya, terima kasih lah kerajaan Majan ni turunkan minyak untuk rakyat. Bagi saya kekal pun okey, kalau turun pun lebih okey lagi lah. Pekerja cari gali Jasman Ramli boleh berharap subsidi diesel dapat dikekalkan untuk manfaat pemandu yang menggunakan kenderaan diesel untuk bekerja. Sebelum itu saya terima kasih lah untuk kerajaan sebab membagi subsidi lah untuk pengguna diesel kan sebanyak 200 liter dalam sebulan lah. Jadi saya sebagai pengguna diesel saya berterima kasih lah. Harapan saya mungkin kalau boleh untuk kekalkan lah ini subsidi ni. Kalau boleh turun lagi lah nanti untuk ke depannya agar lebih murah begitu. Namun bagi sebahagian pengguna lain, kota penggunaan bulanan masih belum mencukupi, terutama bagi mereka yang melakukan perjalanan jauh setiap minggu atau menggunakan kenderaan pacuan 4 roda. 1 Julai nanti kan minyak diesel Guys, tidak dinafikan banyak yang bersyukur dengan penurunan harga diesel ini, tapi banyak juga yang bercanggah dengan penurunan ini. Maksud saya di sini ada yang mendukung, tapi dia punya kuota terlampau sikit, 200 liter. Ini yang dikatakan oleh sebahagian daripada rakyat Sabah sendiri. Postage ataupun postingan-postingan di sosial media tular di mana 200 liter ini, kuota 200 liter ini tidak cukup untuk sebulan. Jadi mungkin maksud di sini adalah untuk kegunaan komersial lah. Jadi guys, apa pendapat kalian guys? Kalian setuju atau tidak dengan ini? Ataupun kalian ada pendapat sendiri? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah guys. RM2.10 banyak bagi faedah kepada rakyat Sabah lah. Kalau boleh kasihkan lebih kepada liter lah. Macam saya kan jalan jauh long distance kan, kalau boleh dikasih untuk yang di Sabah, kasihkan tambah dia punya liter lah. Sebulan dalam 300 liter kah diesel. Memang syukurlah ya harga minyak turun nanti bulan 7 ni ya. Tidak tentu juga sebab perjalanan agak jauh, kadang-kadang mungkin sebulan tu mungkin dalam lebih dari 200 liter juga lah. Ya, aku harap yang kerajaan dapat tambah lagi lebih baik lah ya. Di bawah mekanisme baharu budi diesel, pemilik kenderaan diesel persendirian yang layak menerima kuota asas hingga 200 liter sebulan, manakala bagi pemilik kenderaan pickup dan jeep boleh memohon tambahan 100 liter, menjadikan jumlah maksimum 300 liter sebulan. Pelaksanaan penuh mekanisme itu bermula 1 Julai ini dengan diesel bersubsidi dijual pada harga RM2.10 seliter kepada rakyat Malaysia yang layak melalui pengesahan MyCard di stesen minyak yang mengambil bahagian. Ready? Yeah. Met you at the county fair, blue dress, eyes like July. Said you were done with the city boy, said you never lie. Jadi pada hemat saya sangat setuju karena tindakan ini bukan saja boleh membantu sebenarnya ada permohonan untuk memohon 100 kota lebih lagi guys. Tetapi penyasaran subsidi itu pada saya tepat sebab dia terus pergi kepada golongan sasar. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada PMX dan Kerajaan Madani Amnya karena telah menurunkan harga minyak ke paras RM2.10. Dengan adanya bantuan ini sedikit sebanyak dapat membantu semua rakyat Malaysia. Semoga selepas ini lagi banyak bantuan akan disalurkan di masa-masa akan datang. Penurunan harga diesel ini sangat-sangat baik kepada para petani, terutama sekali para petani yang mengusahakan ladang-ladang karena memberi keuntungan atau impak yang lebih besar dapat menjimatkanlah kos pembelian diesel dengan harga yang sangat rendah ini.
Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan telah menurunkan harga diesel dari harga RM2.15 hingga ke RM2.10. Dengan harga penurunan harga diesel ini amatlah membantu mengurangkan kos pembelanjaan harian, meringankan beban dan kos sara hidup lah. Dewan Usahawan Bumi Putera Sarawak, Cawan Miri, meminta subsidi bahan api di Borneo dipertingkatkan kepada 300 liter. Nah guys, jadi Pengurusi Muhammad Hafiz Rohani menjelaskan bahawa golongan petani, pekebun kecil, peniaga, kontraktor, guru, petugas kesihatan serta penduduk luar bandar bergantung kepada 4-wheel drive sebagai keperluan harian. Desakan yang sama dikemukakan oleh Ketua DAP Sabah Pung Ji Z dan Ketua DAP Sarawak Chong Chiang Zin. Mereka berkata 300 liter untuk Borneo dan bukan 200 liter sahaja. Jika kerajaan persekutuan bersetuju dengan cadangan-cadangan ini, subsidi tambahan akan ditanggung oleh mereka. Kos sehingga RM160 pengguna di Malaysia Timur. Baik, akhir sekali, jualan minyak di stesen minyak di Sarawak dan Sabah mencatatkan peningkatan ketara iaitu mencecah 200 juta liter sebulan dalam tempoh 2 bulan iaitu Mac dan April 2026. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata angka tersebut hampir 2 kali ganda lebih tinggi daripada penggunaan sepatutnya berdasarkan jumlah kenderaan yang menggunakan diesel yang berdaftar di kedua-dua wilayah berkenaan. Pembaharuan budi madani membawa 2 impak utama. Pertama, kelangsungan bekalan diesel terjamin di pasaran negara dan rakyat terus menikmati diesel pada harga yang lebih rendah. Ketirisan akibat penyeludupan dan penyalahgunakan oleh bukan warga negara dan industri dapat dibendung dengan lebih berkesan. Oke guys, jadi demikian video baru kita menonton bersama. Jadi dari ini kita boleh lihat inisiatif kerajaan untuk meratakan supaya tidak ada terjadinya sebarang ketirisan di dalam pembagian diesel ini. Jadi semua dapat merasa dengan adil dan saksama rakyat Malaysia saja guys. Khas untuk rakyat Malaysia, Budi 95 diesel diperkenalkan kepada pengguna kendaraan diesel. Jadi ada yang bilang bersyukur, ada yang bilang tidak cukup 200 liter. Tapi apapun, mulai 1 Julai harga diesel sudah turun. Dan apa pendapat kalian? Saya mau tahu apa pandangan kalian tentang hal ini. Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Dan semoga video yang saya bawakan ini memberi edukasi, memberi info dan memberi manfaat buat semua kawan-kawan yang menonton. Sampai di sini dulu. Terima kasih sudah luangkan waktu menonton dan sampai jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Jumpa lagi good people.